Terima kasih Tan Sri di Pertua. Tan Sri, Tan Sri dah baca belum buku yang baru yang Muhammad Tambun? Kalau belum, saya pun belum. Tapi saya tertarik dengan tajuk buku tersebut. Rethinking Ourselves, Justice, Reform and Ignorance in Post-Normal Times. Saya suka tengok Tambun sebab dia suka guna istilah yang bombastik juga. Dan istilah yang saya nak tarik perhatian Dewan ialah istilah post normal ataupun pasca normal. Dan saya fikir sifat pasca normal ni ada persamaan dengan belanjawan 2026 pada hari ini. Kalau boleh saya rumuskan, memang belanjawan ini sebenarnya boleh dikatakan belanjawan pasca normal. Kenapa tuan betul? Bagaimana kita nak faham dan terima belanjawan yang tidak tahu hujung pangkalnya? Kata nak lawan rasuah, tapi bila ada orang buat laporan yang kena siasat bukan pesalah tapi pengadu kata subsidi bersasar tapi kini semua dapat yang kaya, yang miskin pun sama-sama tepuk tangan, tapi subsidi minyak yang kaya lebih banyak dapat kata tender terbuka tapi penswastaan MHB berlaku dalam gelap tanpa ketulusan dijanjikan sampai hari ini saya tak dapat lagi senarai siapa yang terlibat dengan tender tersebut kata mahu bina masa depan. Tapi peruntukan untuk program kesihatan kena potong. Belanja baiki karkosa lagi tinggi dari program skim perubatan madani. Tadi saya dengar Ya Muhammad Tambun dalam ucapannya mengatakan karkosa ni warisan raja-raja Melayu. Tak tepat. Karkosa adalah peninggalan sejarah penjajah. Frank Swettenham yang duduk situ mula-mula. Bukan raja-raja Melayu. Negara kita ini berhutang 1.7 trilion dan kita anggap ini bajet untuk rakyat. Saya tidak mahu menjadi ahli parlimen yang hipokrit menepuk meja setiap kali mendengar angka-angka sedap dan muluk dalam buku belanjawan. Sedangkan rakyat di bawah sesak nafas, tertekan dengan realiti sebenar. Nasi ini betul. Jumlah keseluruhan belanjawan adalah 420 bilion ringgit. Hampir sama dengan tahun sebelumnya. Tiada pengembangan fiskal yang signifikan. Kita sedang berdepan krisis ekonomi dan ketidaksamaan yang makin melebar. Tapi belanjawan kita statik, lesu dan tidak responsif. Kerajaan kata kita miskin. Tapi si kaya masih terus mendapat subsidi minyak 100 ringgit di Madani pun si kaya turut dapat. Termasuklah tujuh pemain naturalisasi harimau Melayu tersebut. Mengapa? Bukakah ini pengkhianatan terhadap prinsip keadilan sosial? Dengan hutang negara mencecah 1.7 trilion ringgit, kita masih meneruskan pembaziran populis yang tidak bersasar. Sara diberikan kepada semua. Tapi apakah ini benar-benar membantu yang miskin atau hanya beli populariti? perbelanjaan pembangunan yang sepatutnya menjadi enjin masa depan negara turun dari 84 bilion kepada 81 bilion dan secara relatif untuk setiap 100 ringgit yang dibelanjakan pada 2024 21 ringgit adalah untuk pembangunan pada tahun ini pada tahun hadapan rakyat hanya dapat 19 ringgit untuk pembangunan ini bukti jelas Kerajaan tidak serius untuk melabur untuk masa depan. Negeri saya, Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis akan terus ketinggalan. Seperti yang telah kami hujahkan dalam RMK ke-13 baru-baru ini. Kerajaan juga galak mengutip dari rakyat cukai-cukai yang membebankan. Cukai SST meningkat 33% antara 2024 hingga 2026 dari 44 bilion ringgit kepada 60 bilion ringgit. Ini adalah tambahan 16 bilion ringgit hasil dari poket rakyat Marhain. Lebih banyak cukai tetapi manfaat masih pergi kepada golongan atasan. Adakah ini belanjawan untuk rakyat atau belanjawan untuk golongan elit kaya yang bising di media sosial? Tansi ini betul. Perbelanjaan bayar hutang makin meningkat. 2009 RM9 bagi setiap RM100 hanya untuk servis hutang. Tahun depan RM17 bagi setiap RM100 untuk servis hutang. Jumlah keseluruhan faedah hutang RM58 bilion. Ringgit. Lebih besar daripada subsidi dan bantuan sosial RM49 bilion. Ringgit. Ini bukan belanjawan untuk rakyat. Ini belanjawan untuk bank dan bondholder antarabangsa. Kerajaan umumkan rasionalisasi subsidi ayam 1 bilion tolak, telur 1 bilion tolak, elektrik 6 bilion tolak, diesel 5 bilion tolak, RON 95 2 bilion tolak. Jumlah yang ditarik 15 bilion ringgit. Tapi apa kita dapat? Setimpal tu tidak untuk rakyat. 100 ringgit e-madani. Sara untuk semua orang lagi. Mana subsidi bersasar yang dijanjikan tahun lalu dalam belanjawan 2025? Mana pelaksanaan jaminan penamatan subsidi untuk T20? Duit subsidi ditarik dari rakyat tapi tiada reformasi sebenar berlaku. Kesan langsung pada rakyat jelas kelihatan kemiskinan relatif meningkat tiada peningkatan ketara dalam pelindungan kesihatan pendidikan dan kanak-kanak bawah 5 tahun tiada insentif sebenar untuk doktor jururawat guru dan penjawat awam yang menjadi tulang belakang negara taksi di pertua hakim-hakim kita tak pernah minta pun naik gaji tapi tanggung bagi yang minta naik gaji ni doktor jururawat dan semua petugas-petugas barisan hadapan KKM ini adalah tanda kerajaan tidak berpihak kepada rakyat kebanyakan. Cukai rokok naik. Kita puji. Bagus. Tapi satu dalam dua rokok di pasaran adalah seludup. Kerajaan kutip cukai lebih tapi bocornya pun lebih. Cukai gula tidak diperluas. Subsidi masih kekal. Patut tarik cukai-cukai gula ni. Belanjawan 470 bilion. Hebat bunyinya. Tapi mari kita tengok. 419 bilion ringgit duit kerajaan. 51 bilion ringgit duit GLC, GLIC yang buat pertama kali dimasukkan dalam belanjawan negara. Saya ingin tanya, Tuan Sini Pertua, bila pula wang pelaburan GLC dikira sebagai belanjawan kerajaan? Ini bukan bajet negara, ini bajet kosmetik. Dan lihat bagaimana Petronas dividen dikurangkan kepada 20 bilion paling rendah sejak 2017. Tapi tak apa kata mereka, ini penjimatan subsidi. Subsidi apa? Siapa dapat? Siapa rugi? Golongan B40 tangsi betul dapat subsidi minyak RM4 sebulan. Golongan T20 dapat RM40. Sebab apa? Golongan B40 ni dia naik motor. Dia tak naik kereta macam kita. ...tapi mereka yang paling banyak tak dapat subsidi yang disasarkan. Ini tidak adil. Mana keadilan sosial yang Madani laung-laungkan? Tuan Yang di banyak pekerja Malaysia sebenarnya tak layak pun bayar cukai pendapatan. Tak cukup gaji tapi dikenakan SST yang regresif. Kodonya kutipan tinggi untuk bantu rakyat tapi 60 bilion yang dikutip dari rakyat itu untuk bayar hutang yang Madani buat kutipan cukai pendapatan dan cukai syarikat yang digembar-gemburkan itu pun sebenarnya hanya cukup-cukup nak bayar gaji penjawat awam. Realiti pahit ini tidak disebut dalam ucapan Menteri Kewangan. Dan lebih sedih kami lihat daripada ahli-ahli parlimen Pantai Timur tiada komitmen besar untuk LPT3, lebuh raya yang sangat-sangat diperlukan oleh warga Pantai Timur. Peruntukan pembangunan pertanian dan luar bandar pun dikurangkan. Menghukum petani dan nelayan yang saban hari berjuang untuk makanan negara. What about our food security? Projek LRT Pulau Pinang guna dana pembangunan sepenuhnya. Tapi bila kami minta LPT3, jawapan yang diberi, tunggu PPP. Ini politik bajet, bukan bajet negara. Ha, satu lagi, saya nak tanya Menteri KPKT. Macam mana dalam belanjawan tak disebut tentang prima. Kata janji nak buat satu juta rumah mampu milik. Tapi dalam belanjawan sunyi tentang prima. Ni hidup lagi ke tidak perima ni? Nak tanya Menteri KPKT nanti. Nanti ini betul. Saya memberi amaran sekali lagi kepada kerajaan. Jangan ubah dasar pandang ke timur. Kalau nak buat dasar yang mesra Cina, Buat dasar baru yang lain. Jangan godek-godek benda yang dah betul-betul bagus. Dasar pandang ke timur yang kita dah miliki 40 tahun ini dah membuahkan hasil yang cukup baik. Jadi, kita perlu tambah dan tingkatkan. Antaranya, selain daripada hantar pelajar-pelajar kita buat jurusan technical, engineering dan sebagainya dan sains sosial, kita juga kena belajar daripada Jepun bagaimana mereka berjaya melahirkan Nobel Laureate yang ke-30. Maknanya apa? Japan is strong in basic science. We must learn from them how to develop frontier sciences. Jadi benda ni saya harap Kementerian Pengajian Tinggi, JPA, pandang-pandang tengok-tengok ke Jepun. Dan hantar the best of our people, students ke sana untuk buat kajian-kajian fundamental. Berhormat. Macam? Ya, silakan. Terima kasih, Mohamad. Saya uh, kali ini kali pertama saya terpegun dengan perbahasan yang Mohamad uh, acang banyak perkara yang dinyatakan. Uh, tapi saya saya di AP, saya duduk dan dengar, ya Mohamad. Yang saya duka cerita adalah kenapa soalan saya lah kenapa ya Mohamad? Kalau kita dah berhemah dan memberi penghujahan dalam perbahasan. Apa sebabnya Yang Berhormat uh, digantung dan uh, tak ada pun daripada pihak bersatu yang hadir untuk dengar. Saya hadir dengar. No, ini bukan saya saya bukan uh, uh, ingin berlawak jenaka. Ini serius. Saya sesuatu yang benar-benar yang tak kena. Seorang ahli parlimen yang berbakat, seorang yang muda yang dapat memberi nas-nas yang berasas berbanding dengan pihak-pihak macam ada yang adegan video Tak ambil tindakan juga yang berlaku Kenapa? Apa yang berlaku? Saya nak tahu Jelutung. Tak adil Jelutung. Ber bersatu so Dia bukan bersatu Bukan bersatu Tapi sekarang ni berpecah Saya duka cerita lah Saya duka Saya sokong macam Saya duka cerita Tapi kalau ada apa-apa perkembangan Dijemput datang belah-sebelah sini lah Tak adil langsung Muhammad. Tak adil Tak adil apa yang berlaku kepada yang berhormat Saya tak setuju Muhammad. Kira okay macam lah, Terpulang lah Nak jawab ke tak nak jawab saya jawab ringkas, Tansiri Pertua. Ya, silakan. Sejujurnya, so, saya pun tak tahu kenapa saya digantung. Tanya-tanya paguh nanti kalau dia masuk. Tapi, Tansiri Pertua, komitmen saya tak berbelah bagi untuk Perikatan Nasional dan rakyat Kelantan dan rakyat Macang. InsyaAllah. Terima kasih atas jemputan. Tansiri Pertua, izinkan saya sambung sikit lagi. Peruntukan KKM naik 2.65% katanya. Tapi, inflasi perubatan tahun ini naik 12.6%. Itu potongan belanjawan dalam realiti sebenar. Mana rakan KKM tak disebut dalam belanjawan. Tiada dalam belanjawan. Reset oleh bank negara pun tak sebut. Gagal sebab DRG tak sempat dilaksanakan. Nak suruh rakyat guna simpanan hari tua, KWSP, beli insurans kesihatan. Logikkah bila 7.2 juta, ahli KWSP ada simpanan bawah 10 ribu. Jadi Tuan Sri saya minta lah kerajaan teliti semula belanjawan ini. Tapi dalam saya mengkritik pun saya nak ucapkan terima kasih kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la yaskurullah man la yashkurun nas. Tidak dikatakan bersyukur kepada Allah bagi sesiapa yang tidak tahu berterima kasih kepada manusia. Jadi dengan rendah diri saya juga ucapkan terima kasih kepada Mak Mak Tambun kerana pengiktirafan peruntukan yang diumumkan untuk kawasan saya Macang yang mana dibina klinik kesihatan baru di Bandar Macang dan loji rawatan air yang kami luluskan dulu diteruskan juga baik terima kasih tapi jangan berhenti di situ sahaja infrastruktur kesihatan dan air adalah hak rakyat bukan hadiah politik maka sewajarnya apa yang telah dirancang perlu diteruskan malah diperkasakan seperti mana yang diluluskan dalam RMK ke-12 dalam pemerintahan kami sebelum ini kasih ini petua. Saya juga nak bagi peringatan lah kepada kerajaan Madani. Tambun kena teliti elok-elok. Kita lihat banyak agensi-agensi Bumi Putra, GLC, GLIC sedang dinodai sekali lagi. Kalau di Terengganu, ke tengah ada isu. Kalau di Kelantan, Felkra. Dan banyak lagi. Jangan ulang masalah lama. Buat duit guna GLC Bumi Putra kita kelak akan menanggung dosa dan mudarat kepada negara. Tuan Sri Ketua, izinkan saya menggulung. Ini bukan belanjawan untuk masa depan. Ini bukan belanjawan keberanian fiskal. Ini adalah belanjawan yang macam. terus menjinakkan kerajaan dengan populisme Macam. dan ketakutan terhadap reformasi sebenar. Macam sikit, sikit, sikit. Ya, okay. Memandangkan macam daripada ahli parlimen daripada Kelantan. Saya saya nak tanya soalan-soalan saya soalan saya. Eh uh, adakah Muhammad setuju tentang kejadian Benda Israel yang dikibarkan? Kemarin bila pasir putih bangun, saya tanya dia kata dia cuba jelaskan bahawa ia adalah satu simulasi. Kalau betul simulasi, musnahkan Bot itu bagilah dia tenggelam dalam dalam sungai. Bakarlah bendera tu. Tapi saya ada tunggu, mana bukti pasir putih kata bendera Israel dibakar? Kenapa Pasir Putih cuba menegakkan benang yang basah? Mana video video bahawa benda Israel itu dibakar? Saya tanya sebab dulu bila ada bendera Cina ditunjukkan di Teluk Intan, Rio sana sebelah sana hantam, oh macam mana boleh bendera bendera Cina dikibarkan dan sebagainya. Ini Kelantan kibarkan bendera Israel apa cerita? Apa cerita ni? So saya minta macam kalau boleh berilah didikan. Macam mana nak demonstrasi? Tak tahu, tanya dengan DAP. Bakar bendera tu. Pijak bendera tu kalau tak pandai demonstrasi. Macam jawab lepas tu landing. Baik. Terima kasih Jelutong. Sebenarnya jawapan yang diberikan oleh Timbalan Menteri Besar Kelantan memadai. Memanglah kalau tak nampak benda tu dibakar. Kalau saya ada peruntukan tambun bagi saya bakar punya ketua dewan ni juga. Ha, itu saya janji pada Jelutong. Insya-Allah. Belanjawan ini, Tan Sini Pertua, memfaraidkan masa depan untuk membeli masa sekarang. Ia bukan keberanian, ia adalah pengabaian. Ini bukan post normal, ini pasca kejujuran. Jadi saya minta Tambun menilai balik belanjawan ini supaya mencerminkan hakikat dan keperluan sebenar rakyat Malaysia. Jangan syok sendiri dan dengar apa yang kami tegurkan demi kebaikan bersama. Terima kasih Tan Sri Dipertua. right